tentang nak sama ada nak menggugurkan Zionis ini is an important Persatuan Bola Sepak Perak PAFA mengikat dua pemain import baru dari Brazil iaitu Ronaldo Henrique Silva dan Ryan Anderson de Costa Moraes selepas jendela perpindahan kedua Liga Bola Sepak Malaysia bagi musim 2019 dibuka pada 2 Mei lalu. Presidennya Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu berkata kedua-dua pemain telah bersetuju untuk menandatangani kontrak selama 6 bulan dan dijangka akan diturunkan pada perlawanan suku akhir kedua Shopee Piala FA 2019 menentang PKMP FC pada 11 Mei ini. Katanya beliau berharap kedua-dua pemain akan dapat membantu skuad The Boss Gorus memenangi perlawanan tersebut selain memperbaiki kedudukan pasukan dalam kempen Liga Super 2019. Beliau berkata pada sidang media di Pejabat Menteri Besar pada Khamis. They recommended me from these two players are very very good, so very happy with their performance so far. They trained two times with me and yeah, very happy with what I see. Very happy.